warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Irfan Azwan bin Azlan. Saya akan menceritakan tentang apa itu overhaul. Overhaul ni kita kerja membuat pula secara menyeluruh kepada sebuah enjin. Setiap komponen akan dileraikan satu persatu daripada komponen luar hingga komponen dalam enjin untuk berkenaan pasti sama ada setiap komponen itu mengalami kerosakan ataupun tidak. Punca-punca kenapa kita perlu buat overhaul dan apa sebabnya. Okey, yang pertamanya adalah bunyi knocking semasa kita memandu. Bunyi knocking yang membuat semasa memandu. Yang kedua adalah asap yang berlebihan daripada exhaust, sama ada asap warna putih ataupun warna kelabu. Okey. Yang ketiganya adalah minyak enjin berkurangan. Sama ada berlaku kebocoran pada bahagian enjin ataupun dalaman komponen lah. Okey, yang keempat adalah enjin menjadi overheat. Okey, yang keenam dan yang kelima, kereta susah nak start ataupun enjin mati tiba-tiba. Itu antara punca kita kena buat overhaul lah. Okey, yang keenam, kebocoran minyak enjin, sama ada leaking ataupun menyebabkan piston ring bocor ataupun sudah rosak bahagian-bahagian dalam enjin lah. Seterusnya adalah minyak enjin, kedekatan minyak enjin tu menjadi pekat. Itu antara sistem-sistem kita kena buat overhaul lah. Lepas tu, penggunaan bahan api yang kuat adalah salah satu antara punca lah kenapa dan mengapa kita perlu buat overhaul. Semasa kita overhaul, kita mesti gunakan peralatan yang betul lah semasa kita buat overhaul. Antara peralatannya adalah ini contoh set spana cover ring yang boleh digunakan semasa overhaul. Ring spana antaranya berbagai saiz. Okey, ini screwdriver berbagai bentuk, sama ada Phillips ataupun flat. Okey, ini pry bar set. Spana boleh laras juga, tak perlu digunakan. Okay, ini contoh-contoh pelayar yang boleh kita buat lah semasa overhaul. Okey, ada lagi. Jom ikut saya. Okey, ini antara peralatan lah yang boleh digunakan. Contohnya soket yang berbagai saiz lah. Okay, ini contoh peralatan penyambungan, extension, coupling berbagai saiz. Gun juga perlu digunakan. Ini set ratchet juga peralatan yang mudah lah untuk kita overhaul. Langkah-langkah apabila kita buat overhaul. Untuk kita terdapat enjin Viva di sini. Okey, yang pertama kita perlu tanggalkan bumper lah. Bumper daripada kenderaan, bumper depan. Okey, seterusnya kita akan cabut terminal negatif dan positif ni. Dan seterusnya kita keluarkan bateri lah bagi keselamatan, safety. Okey, seterusnya kita akan tanggalkan soket yang bersambung dengan enjin. Wire-wire soket ni, wiring semua perlu dicabut. Dan seterusnya kita akan menanggalkan belting yang bersambung dengan aircon, alternator, power steering. Dan seterusnya kita akan tanggalkan hose yang bersambung dengan enjin, hose coolant yang bersambung dengan enjin. Okey, seterusnya kita akan menanggalkan engine mounting di belah kiri saya, engine mounting engine, dan sebelah sana di belah kanan saya terdapat engine mounting gearbox, belah gearbox perlu dicabut. Okey, dan di belakang sana juga di bawah enjin ada engine mounting juga. Okey, seterusnya untuk mengeluarkan enjin ini kita perlu
brake hidrolik untuk bagi kita keluarkan enjin lah daripada kenderaan. Ini terdapat piston yang rosak, piston ring yang ada gap menyebabkan asap putih keluar. Ada gap pada piston ring. Okey, valve bengkok, antara satu punca-punca sistem kita buat overhaul. Valve bengkok menyebabkan kenderaan menjadi overheat, timing belt putus, timing lari dan sebagainya yang menyebabkan valve menjadi bengkok. Okey, rocker arm antara punca-punca engine jam rocker arm tidak boleh bergerak sudah jam. Okey, sini terdapat seal yang telah koyak menyebabkan kebocoran menyebabkan performa kenderaan menjadi bocor pada sebuah kenderaan. Okey, silinder yang telah rosak, dia punya permukaan tidak rata dan perlu buat overhaul dan skim head.